Habis Sila doktor. Kes 49 ni untuk masa Tuan Azizi ni. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan pertama-tamanya kita ucapkan syukurlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana diberikan keizinan pada kita untuk berjumpa secara maya pada malam ni bersama Tuan Azizi dan rakan-rakan penulis semua. So untuk mulakan sesi malam ni, kita mulakan dulu dah dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. Okay. So untuk mulakan sesi pada malam ini, saya akan brief sikitlah berkenaan dengan Tuan Azizi. Okay, untuk makluman kita semualah. Okay. So untuk makluman semua, Tuan Azizi Ali adalah penulis, penceramah dan juga sebagai mentor kewangan nombor 1 di Malaysia. Ini saya ambil daripada website Tuan Azizi lah. Dan buku pertama beliau adalah Jutawan dari Planet Jupiter yang kita dah bincangkan saya rasa dalam sesi bedah buku kita. Dan buku ini, Jutawan daripada Planet Jupiter, telah mengubah senario percetakan di Malaysia. Dan ianya telah terjual melebihi 300,000 naskah dan menjadi penggerak kepada seminar dan juga buku kewangan di Malaysia. Dan sejak itu Tuan Azizi Ali telah menulis lebih daripada 35 buku berkenaan dengan kewangan dan penciptaan kekayaan. Dan tajuk-tajuk buku yang beliau yang laris lah, yang ada di pasaran yang ditulis oleh Tuan Azizi kita adalah Bagaimana Hendak Menjadi Jutawan Hartanah, Lahirnya Seorang Jutawan, Pesara Jutawan, Masa Untuk Emas, Maharaja Wang dan Rahsia Bitcoin. Kejap lagi kita boleh sama-sama lah tanya Tuan Azizi pula in detail lah apa yang ada dalam buku-buku ni. Dan buku beliau diterbitkan juga di Indonesia dan juga di Brazil. Dan buku-buku beliau juga dijual dalam bentuk e-book di Amazon.com. Dan sebagai makluman juga kepada teman-teman dan sahabat dalam penulis bestseller ni, Tuan Azizi telah memberi ceramah di hadapan lebih daripada 500,000 peserta, seminar, dan beliau juga kerap muncul di media massa. Dan antara organisasi yang selalu menjemput beliau adalah Jabatan Perdana Menteri, Kementerian Keuangan, Suruhanjaya Security, LHDN, KWSP dan banyak lagi lah. Dan untuk makluman teman-teman dan sahabat juga, Tuan Azizi adalah pemegang Chartered Financial Consultant, Islamic Financial Planner dan juga memegang ijazah sarjana dari University of Bath, UK. So hari ni kita ada insan yang sangat istimewa lah untuk berkongsi dengan kita malam ini. Okay. So untuk memulakan sesi lah, saya rasa yang lebih layak untuk memperkenalkan diri itu secara brief lah. Ada mungkin yang tidak disebut lagi, saya serahkan kepada Tuan Azizi dulu lah untuk menerangkan lebih lanjut Tuan. Apa lagi yang tak ditulis tadi sebab saya dapat daripada website je tu. Silakan Tuan. Okey. Assalamualaikum semua. Terima kasih, pertamanya terima kasih kerana mengundang saya untuk bersama-sama dengan anda semua. I really appreciate it and I hope, saya berharap berdoa apa-apa yang saya berkongsi ini akan dapat memberi faedah kepada semua ya. Susilawati dah cerita panjang lebar tentang saya. Jadi saya ingat tak ada apa nak tambah lagi. Tak ada apa nak tambah lagi lah. Okey, untuk makluman Tuan buku bestseller ni, penulis bestseller ni telah diilhamkan oleh Tuan Muhabir kita. Dan mungkin sedikit sebanyak saya mohonlah Tuan Muhabir untuk menerangkan sebab saya pun orang kata ikut-ikut je ni. Silakan Tuan Muhabir.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Apa khabar semua? Pertamanya saya bersyukurlah kerana dapat kita bertemu dan dipertemukan dengan Tuan Aziz Ali ni. Kalau untuk makluman semua secara yang saya tak cerita ialah Tuan Aziz Ali ni merupakan saya punya mentor secara tak langsung lah. Saya banyak baca buku beliau dan pemikiran keuangan saya berubah bila saya baca buku-buku beliau masa saya bekerja di Intan lah. Jadi bila saya dapat ataupun menjemput atau mengundang beliau ni, bila beliau bersetuju, saya rasa sangat berbesar hatilah. Dan pada malam ni kita ada bersama kita beliau, satu tokoh yang mempelopori pengurusan keuangan peribadi yang kita, kalau kita belajar accountant dekat universiti pun kita tak belajar dari segi pengurusan keuangan peribadi ni. Jadi untuk pengetahuan Tuan Azizi, saya tubuhkan atau mulakan grup kumpulan buku motivasi bestseller Malaysia ni untuk melahirkan ramai lagi buku, ramai lagi penulis buku motivasi sebenarnya. Sebab pada saya kita perlu ada ramai lagi penulis buku motivasi yang dapat mencetuskan ilham, dapat menggerakkan minda dan juga mencetuskan perubahan melalui kaedah buku. Walaupun simple, walaupun mudah, walaupun mungkin leceh bagi sesetengah orang, tapi saya percaya buku ni boleh menggerakkan sesuatu dan saya mulakan daripada tahun lepas lagi. Jadi saya kumpulkan anak-anak murid saya yang pernah memasuki bengkel saya. Jadi sekarang ni kita ada lebih kurang dalam 100 lebih, 160 lebih. Ia sama ada bukan anak murid saya ataupun yang kita pelawa secara tak langsung lah. Dan ini adalah merupakan salah satu aktiviti yang kita anjurkan selain daripada kita ada buat projek untuk antologi buku, kisah inspirasi hidup, dan juga saya pun ada buat kelas secara online, dan kita ada juga untuk tahun ni kita rancang untuk buat aktiviti baru. Antaranya yang baru yang tak pernah lagi dibuat tahun lepas ialah kita buat syarahan pakar. Dan juga kita rancang pada hujung tahun ni kita nak buat lawatan ke Pesta Buku di Jakarta. Mungkin kita boleh naik pesawat yang dipandu oleh pilot kita lah untuk pergi ke Jakarta. Saya tak tahu sama ada itu sesuai atau tidak, tapi kita memang merancang untuk pergi Pesta Buku bila wabak COVID ni selesai lah. Saya ingat itu saja Tuan Azizi, setiap penerangan dari segi kumpulan buku motivasi bestseller Malaysia ni. Terima kasih banyak lah. Saya serah kembali kepada Dr. Susilawati. Terima kasih Tuan. So, untuk mulakan sesi pada hari ini mungkin saya akan bertanya Tuan dululah. Sebelum kita serahkan kepada kawan-kawan sahabat lain. Untuk daripada pandangan Tuan lah, bagaimana persepsi Tuan tentang budaya membaca di Malaysia ni? Yang Tuan-Tuan lihat lah sebagai penulis. Ada good news, ada not so good news. The first good news ialah tabiat membaca ni sebenarnya telah bertambah sejak 20-30 tahun kebelakangan. Saya ingat kita semua familiar dengan statement yang dikeluarkan Malaysia membaca, the average Malaysian membaca I think 2 pages a year or something like that lah. Saya pun dah lupa lah kan. Tapi ini fakta ini sudah out of date lah sebenarnya. Out of date sebenarnya. Sebelum tahun 2015 tabiat membaca ni memang you can see rising. For the sheer fact yang kedai-kedai buku di Malaysia ni, MPH, Popular dan sebagainya pun berkembang pesat waktu itu ya. Sebelum tahun 2015. Popular I think lebih 30 buah kedai, MPH pun offhand I think lebih 20 dan of course Times and all that. So the sheer fact banyak kedai-kedai buku buka tu, ini bermakna kata Malaysian memang membaca. So fakta yang dia orang kata fakta yang Malaysian membaca 2 pages a year tu sebenarnya out of date. So kita tabiat membaca tu telah meningkat. Itu the good news.
the not so good news is masih tahapnya masih masih rendah lah jika dibandingkan dengan negara-negara di barat lah, di Jepun di Jepun. As a very rough guide, saya pun dahulunya buat writing seminar. As a rough guide, kita boleh gunakan jumlah buku yang diterbitkan sesuatu negara itu, how advanced the country is. Saya saya cakap macam ni, I mix BM dengan Inggeris. This is how I speak because of kerjaya saya sebagai seorang juruterbang. Juruterbang, we speak English all the time. Sebab itulah saya memang, in fact, I think in English. Malah saya pun menulis ini, I write in English. Lepas tu buku-buku saya kemudiannya baru kita translate ke BM. Of course, dah translate tu saya terpaksa, saya will rewrite lah bagi sedap baca sikit. Anyway, I don't remember the figure lah. Tetapi buku-buku di UK, Germany, apa semua, Jepun, jumlah buku yang terbitkan memang banyak. Jika dibandingkan negara-negara yang kurang maju itulah. So as a rough guide, kita boleh tengok jumlah buku yang diterbitkan setiap tahun. Betapa kemajuan sebuah negara. So jadi itu salah satu sebab mengapa kita di Malaysia ni patut menulis buku, patut membaca buku, menerbitkan jauh lebih banyak buku. Saya gembira kerana dapat play a small part untuk to make reading, to make writing more hip lah, more dahulunya when I was in school, saya dah orang tua dah. I'm 50 this year, I'll be 58 or 59 this year, 59. Dulu membaca ni I use the term nerd aja duk baca buku kan. So orang yang tak stylo sangatlah. Tapi lately mungkin 10-20 tahun lah, persepsi itu sudah berubah, which is very good lah kan. Sesuatu apa ni. So jadi apa-apa effort macam Muhabir dan all of you grouping together untuk menerbitkan lebih banyak penulis-penulis berkaliber, berkualiti, dan menerbitkan buku yang berkualiti dan sebagainya, very good. Saya memang gembira. Please go ahead and continue to do this. Lebih banyak buku kita terbitkan di Malaysia, lebih banyak buku berkualiti lah, kan. Berkualiti. It can only help negara kita, it can only help bangsa kita. Wow. Now I always say, every time I speak I always say, because I cakap lebih banyak buku kewangan, lebih banyak buku bisnes yang kita baca, lebih mudah dan lebih cepat dan kita membina kekayaan. I will tell this all the time, dah 20 tahun dah. Ini bukan advertising line, bukan tagline, this is the truth. Jika saya tahu fakta ini when started my career 40 tahun yang lalu, I would have become a lot richer, a lot faster. Tapi saya tak tahu because no one told me. Kita, tak ada siapa memberitahu saya kita boleh membina kekayaan melalui membaca. To be fair to everyone, they didn't tell me because dia orang pun tak tahu. Now I know this. Itulah sebabnya saya every time I speak, I will always mention this fact because I want especially the youngsters to know this. Hidup saya, my life was changed because of a book. Memang later you will be asking this question. Saya jump story lah. My life was changed because of a book that I read. I will tell you. So especially buku-buku motivasi itu akan menjadi penggerak lah. Penggerak. It can change people's life, no? Can change people lah. Change for the better lah, for the better kan, for the better.
So apa-apa usaha yang kita semua lakukan, collective effort lah. Saya sikit, Dr. Susila sikit, Siti sikit, Muhabir sikit-sikit kan, in the end it becomes a big giant movement lah, big giant movement. Walaupun saya leaning towards money matters sebab kepekaran saya tentang money matters kan, so that's why saya fokus tentang money matters. Sebenarnya I don't see myself as a writer motivasi. I see myself a financial writer, author. Tetapi di Malaysia ni dia nak bagi senang faham, senang cerita. Siapa yang tulis buku itu semuanya penulis motivasi, penceramah motivasi, penceramah motivasi. Nothing wrong lah. Saya bukanlah upset or anything kan. But you know, I see myself as a financial author, financial speaker. Not so much as motivasi lah. Although there's nothing wrong, nothing happening about it lah. Okey Tuan, untuk soalan yang kedua lah, apa sebenarnya yang diperlukan dalam sebuah buku? Sebab kita tengok tadi macam yang buku Tuan diterbitkan di luar negara. Kalau ikutkan untuk penulis Malaysia untuk tembusi pasaran luar negara tu amat-amat sukar lah. So apa sebenarnya perlu ada dalam sebuah buku tu Tuan? Supaya boleh berada di luar negara. I'll jawab soalan yang kedua dulu. Untuk buku ditulis di Malaysia, to be published outside Malaysia, very difficult. Very difficult. Alhamdulillah saya mendapat buku saya di Indonesia itu, because of course Indonesia tu dia orang datang, I think diterbitkan Gramedia kot. Gramedia dia bought the rights lah. Salah sebuah buku saya. Buku yang diterbitkan di Brazil itu, kerana buku saya, saya think saya dalam 6-7 buah buku saya ada bentuk e-book di Amazon.com. Amazon e-book, bukan buku fizikal. So the publisher dekat Brazil tu, he bought it, one of the books, he like it, so he bought the rights lah. So buku itu dipublish dalam bahasa Portugis di Brazil. So I'm so happy lah, I'm so happy about it lah. I think mungkin 2-3 orang saja rakyat Malaysia yang ada buku dalam bahasa Portugis dan dijual di Brazil. So I'm so happy about that. I didn't make much money from it, tapi the sheer fact that buku saya ada di Brazil is enough to buat saya gembira. Okay, kenapa susah untuk buku-buku diterbitkan di Malaysia, di publish outside of Malaysia? Ini kita tak sedap dengar lah, tak sedap dengar. Tetapi as a general mungkin kualiti penulisan kita as a general lah, of course there are some very very good lah. Itu I cannot deny. Tapi as a general rule, kualiti kita tu tak sampai tahap international lah. International if to say. Dia equivalent kalau kita macam pemain bola sepak lah. Pemain bola sepak. Some of pemain bola sepak kita di Malaysia very good. Tapi taklah sampai ke world class. Kalau taklah dia nak pergi main di Barcelona ke Real Madrid tu, jauh sikit lah, susah sikit lah. Similar situation. Similar situation. Malah buku saya pun like every author, I like to think my book is very good. Best in the world lah. Best in the world. Tapi 2 saja buku saya yang dipublish outside lah, di luar negara tu. So, okay, coming back to the first question. First of all, let's start with the basics. The basic. The buku motivasi, obviously non-fiction lah, non-fiction. We are stating facts dan figures, fact dan figures. So, facts dan figures dia kenalah betul. So kita kena double check, triple check semua fakta. Saya pun masa buat research tu, saya pun bacalah beberapa buah buku tempatan. Kadang-kadang saya baca, saya giling kepala. Some of the fakta yang dia orang sebut tu tak betul, tak tepat. Simple fact like spelling nama pun silap. Sebab saya leaning toward buku-buku kewangan kan. Buku-buku kewangan ni banyak sama ada dia will mention Warren Buffett lah, salah seorang billionaire yang terkaya di dunia lah kan. Spelling Warren Buffett pun silap. This one can be easily checked.
yang fakta-fakta yang susah nak check tu tak apalah. Tapi the simple parts yang ni macam ni pun tak apa ni kan. Saya tak kata sebab spelling tu, nama tu tak betul bermakna kualiti penulisan dia tu kurang baik. I think very few of us kita expect buku tu sempurna 100%. So silap sikit-sikit kita akan pejam mata sajalah. Buku-buku from the West pun dia pun ada kesilapan juga, bukan buku kita saja kan. Tapi tak boleh lah, so many mistakes dalam buku-buku tersebut kan. Saya sendiri every fact saya akan check because I don't want to be embarrassed by fakta saya silap. Spelling, tarikh and all that. All the facts yang kita boleh periksa dengan senang. Nama tempat, nama orang, tarikh, lepas tu apa-apa perjanjian dan sebagainya kan. So make sure all these are correct. Make sure these are correct. Ini sebenarnya basic on writing. Dan kemudiannya of course it helps that if you love to write. Some people menulis kerana sebagai as a marketing tool. Sebagai contoh, dia seorang ejen unit amanah. Tujuan dia menulis sebenar dia tu so that dia ada additional marketing lah untuk menolong dia menjual unit amanah, ataupun dia ejen hartanah, ejen unit ejen insurans. Tapi sebenarnya dia orang tu bukan minat sangat menulis. Again, tak salah. What we want is apa ni? Some of these books are very very good. Walaupun orang tu bukan macam saya memang minat menulis. Whether saya dapat duit atau tidak, I will still write. I write every day. I write every day. That's why I can have Facebook, all those posts saya tulis ni. Facebook, sekarang Telegram apa semua. Of course my books. Malah saya used to write for magazines. What we call contributor magazine. Personal Money selama I think 7 tahun. I was the longest contributor for majalah Personal Money, tapi majalah tu tak ada sekarang lah, stop dah. Kemudian yang Malaysian Business. So I love to write. This explains kenapa saya banyak buku jugalah. Banyak buku. Saya cakap tadi, saya tak dapat duit, I will still write. Tapi kalau saya dapat duit tu, lagi sonok lah tulis. Lagi sonok menulis lah kan. So which is why I focus on money matters, sebab satu kepakaran saya, dan alhamdulillah ramai orang lain pun nak tahu tentang kewangan, tentang pelaburan dan sebagainya. So alhamdulillah, I'm so happy lah. Although saya pun ada lah tulis novel. I did a lot of research, tulis novel saya, did a lot of research. I thought the novel was very good lah, tapi malangnya it did not do well. It did not do well. Saya nak tanya satu lagi sebelum saya serahkan kepada ahli lain lah. Apa dorongan terbesar kepada Tuan Azizi lah untuk menulis sebenarnya, untuk mulakan satu buku tu? Apa pencetus, katalah untuk tulis buku tu, apa yang mencetuskan idea mula-mula tu? Sebab ada banyak. Okay, soalan ni sebab saya buku banyak. So it depends on the basically on the situasi at that time. Sebagai contoh, buku saya yang terakhir ialah Rahsia Altcoin, Alternative Coin. The previous second last book was Bitcoin. Sebab bukan semua lah, ramai ribuan orang nak tahu tentang Bitcoin. Saya pun tulis buku tentang Bitcoin. I'm not sure, tapi masa saya tulis tu is the first and perhaps still the only book dalam BM tentang Bitcoin di Malaysia lah. Mungkin dah ada, I'm not sure lah, ada orang lain tulis. Tapi altcoin saya terbitkan about 5 bulan lepas. Saya pasti is probably the only buku tentang altcoin di Malaysia lah. So jawapan dia,
sekarang ni at this stage of my stage saya ya, I will write topik yang tengah panas. Topik kewangan yang tengah panas pada ketika tersebut lah. Okay, saya buka pada ahli-ahli lain yang nak bertanya. Tuan Azizi, silakan. Okey, Tuan Azizi. Saya ada satu soalan untuk permulaan lah. Biasanya kalau kita baca buku motivasi ni, kadang-kadang buku motivasi ni kadang-kadang dia menarik pada tajuk. Yes. Amat menarik. Tajuk ni macam kita boleh terpaku lah. Memukau. Yeah. Cuma bila kita baca dia membosankan. Yes. Jadi kalau katakan saya nak menulis satu buku motivasi berkaitan dengan mendidik anak lah katakan. Parenting. Jadi bagaimana saya nak melahirkan tulisan saya itu yang dapat kalau dibaca daripada muka pertama sampai muka ujung tu dia tak terasa bahawa buku tu terbalik 300 muka surat. Macam mana nak jadikan buku macam tu? Not so easy. The first answer, not so easy. Satu point yang Mohamed nak berkongsi itu, let's say lah, your buku tentang parenting, you nak berkongsi 10 buah point lah, 10 buah point lah, tip-tip untuk menjadi super parent lah. Super parent, ada 10 tip. So make sure the point are solid lah. It is very likely that point-point itu tidak original. Mungkin not all. Out of these 10 points ni, maybe 5-6 sama dengan point buku-buku yang lain. This one biasa. Very rare we will come with 10 original point. Tetapi it's still okay. So right on the point. Kemudiannya bagi step lah, langkah pertama, langkah kedua, langkah ketiga. Untuk bagaimana untuk what do you need to do to become a good parent. Kemudiannya there's no all, because initially saya pun make this mistake. Not so much in my book, during my talk, because talk sejam macam tu saja. So saya pun nak berkongsi sebanyak mungkin point lah kan. So okay, you nak bina kekayaan dalam hartanah, buat step 1, step 2, step 3, step 4 kan, step 2. So I just share the steps, but it didn't work. Because I thought now I'm sharing the step, because benda ni kalau saya tak cerita, dia either dia tak tahu, dia orang peserta tu either tak tahu or very difficult for them to find out. So I thought I was doing a good job lah, because saya cerita katalah 7 step. Sebab time dia 1 hour je kan. So saya tak cerita banyak. Tetapi especially giving talks, tulis buku pun sama jugalah. You cannot just mention the step. Kena ada cerita behind it. Cerita aplikasi dia. The good thing is the fastest yang kita boleh tulis tu, yang kita memang senang untuk tulis, pengalaman kita sendirilah. Pengalaman saya sendiri. Contoh, saya tulis buku-buku kewangan, saya akan cerita pengalaman saya juga. Pengalaman saya buat aplikasi applying the point. Ataupun pengalaman orang, my client. Ataupun orang yang saya tahu. You know that. Then of course in real life stories lah. Real life stories kan. So that makes the writing more interesting lah. You tak boleh mention the facts because I made this mistake myself. Not in my books, because my book kita boleh expand kan, bercerita panjang-panjang sikit. I made this mistake during my talk in the early days, the first 2-3 tahun. So my talk was factual, but I suppose boring sikit lah. Boring sikit. Factual. And now I put, kalau macam 1 jam cakap tu, I may share only about 2-3 points. So yang lain tu cerita-cerita je. So orang mungkin cakap apa ni, sejam 3 point saja. Tapi it has to be like that. Kalau saya mention 7 point saja, you will be bored lah. Kan? You cannot see the human factor tu dalam tu. Human factor tu dalam tu lah. Of course, the other point, this is nothing new. We have to read other people's book juga, to improve our own writing. To improve our knowledge, first of all, improve our knowledge. Macam contoh saya sendiri,
buku jutawan dari planet Jupiter. It took me 2 years untuk menulis buku itu. Salah satu sebabnya because walaupun I like to think I'm good dalam managing personal finance, tapi I wanted to get even more information. So saya telah membaca over 200 books to prepare to complete writing jutawan dari planet Jupiter. So dalam proses untuk menulis buku jutawan dari planet Jupiter itu, my own knowledge on money matters increase and make me even better. Itu kewangan, tetapi gaya-gaya penulisan saya juga improve because of all the books that I read tu lah kan. I need to mention juga many years ago, I think 20 tahun yang lalu, saya actually attended a writing class. Masa tu some of you may remember ada, they call it distant learning. Masa tu tak ada internet lah kan. Distant macam dulu tahun 70-an di Malaysia ada, I think College Adabi juga ya. Or something. Tapi this one from overseas lah. A writing course from overseas, distant learning. So I attended the course, the program. The program I think lebih setahun kot. So it was all by post lah, buat my assignment pun. So itu salah satu. So basically what in my case what happened is saya combine my natural talent. Ini I hope I don't sound like I'm boasting or bragging. Tapi saya tahu kita, or most of us lah, Tuhan bagi kelebihan masing-masing. Tuhan bagi kelebihan masing-masing. Sebagai contoh, Messi, Tuhan bagi dia pandai main bola. Pandai main bola. Saya, salah seorang rakan saya di sekolah dulu, mungkin you masih ingat, Norizan Bakar. Dia orang panggil Cikgu Jan. Cikgu Jan, malah he was manager, he was playing as striker for Malaysia and then later on became manager for Malaysia juga. He was my batchmate dekat sekolah. Oh, he was even masa form 4, form 5, he was so good. Way ahead from the rest lah. So when he became bola main untuk Perlis dan kemudian main untuk Malaysia, it was no surprise to anyone. So kelebihan orang bagi kat Tuhan bagi kat Jan, dia pandai main bola. Kelebihan saya Tuhan bagi ialah menulis. That's why I know it sounds like macam bragging sikit, tapi I can write anywhere, anytime. Itu kelebihan tu. So natural talent dah ada, tapi saya combine natural talent with an actual training. So the writing course. So I can write any article. That's why saya boleh tulis. I can write magazine article. Kalau saya nak tulis children's book pun boleh. I know how to do it lah. Sama ada buku tu successful tu lain cerita lah. Tapi the skill how to do it, saya dah ada lah. So it would be good if all your writers, all your anak-anak murid apa semua, I'm sure they're very good. I'm sure they're talented. Skill menulis tu dah ada. So dia baca buku-buku penulis lain juga, buku-buku lain juga. Dan if they can actually go for a writing course, it will be excellent. Saya difahamkan ada sekarang ni di Malaysia the last 5-10 years, ada orang buat writing course apa-apa semua lah kan. BM pun ada, Inggeris pun ada. This can only help, this can only help. Salah seorangnya, I think one of author tu, Dr. Nurhayati. Dr. Nurhayati, one of Truwell punya authors lah. I think because she loves to write also, buku dia banyak sangat. So, in fact, I had to tell her, I think Dr. Yati, you better publish some of this book on your own. Kemudian dia pun run writing programs. I'm not sure. Mohabir, you pun ada buat writing program ke? Writing course ke? Ada tuan. Saya pernah ingat, tapi itu 2 tahun lepas lah. 2 tahun lepas. Selepas sekarang ni semua online. Good. Continue to do this because some people they need more exposure. Basic, even some of it, right?
I have read some of the sebagai contoh, in preparation untuk menulis novel saya, so saya pun baca lah beberapa novel di Malaysia ni dalam BM, because I love trailers. So I pun obviously I read quite a number of trailers from the West lah. So saya pun baca lah trailer di Malaysia ni beberapa novel. To be honest, I was so disappointed when I read those novels. And to my amazement, this is the apa ni, which I thought was questionable quality, but buku novel tersebut was bestseller. Was bestseller. Menjual 50,000 copies. So in my case, masa tu saya rasa, alamak, buku macam ni boleh jual 50,000 copies. So I am, macam kata, I am happy that they sold 50,000 copies. Tapi dalam masa, I am surprised. Buku macam ni, the quality of the writing tu, macam, I have to say this, was when I was a teenager, you know. So questionable lah. Tapi I don't think the author care. Dia cakap apa nak apa pun, my book sold 50,000 copies kan. So my novel is in terms of writing, jalan cerita pun way better. Tapi malangnya it did not do well lah. I think I sold only about 1,000 copies je lah. So it did not do well lah. Novel saya. So the short answer is obviously I did not do something right lah masa tulis novel tu. Ya, ada soalan lagi? Silakan. Doktor? Ya, silakan. Saya nak tanya pada Tuan Rizli. Silakan. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam. Saya nak tanya, dalam banyak-banyak buku yang Tuan hasilkan tu, yang mana sangat dekat dengan diri Tuan? Buku yang mana? Satu dua saja. I want to one paper. Simple answer, the first book lah, Jutawan dari Planet Jupiter. Okay. Yeah. Buku itu I think I will be known because of buku tersebut. And yang buat saya rasa lot people have responded lah. The reason I know because dia WhatsApp, dia cerita dulu email apa semua. That buku itu telah change their life lah, dan telah mengubah pikiran dia. Mungkin Muhabir salah seorang padanya, mengubah pikiran tentang kewangan. Saya bukan penulis pertama di Malaysia yang menulis tentang subjek kewangan, tetapi before I came along, most of them more motivasi dan kewangan lah, more motivasi dan kewangan actual apa ni kan. So I believe I am the first to show actual step bagaimana untuk menguruskan kewangan dan membina kekayaan lah. And what was more amazing, sekarang dah biasa. Masa tu 20 tahun yang lepas, buku Jutawan dari Jupiter terbit tahun 2000, so 20 tahun. I was the first Malay. First Malay to do it. Which was very very unusual. Alhamdulillah hari ini ramai penulis-penulis penceramah bahasa Melayu, berbangsa Melayu. I am so happy about it lah. But my book jadi macam the penggerak dia lah, penggerak. So I am so happy. I think at the end of my life pun, jika saya dikenali sebagai dia yang tulis buku Jutawan dari Planet Jupiter tu, I am, tak apalah, I know I'll be happy with that lah. Happy with that. I hope itu menjawab soalan tadi. Terima kasih Tuan, menjawab. Saya suka. Alhamdulillah. Kalau you baca buku tu, you kena review. A tip. All of you yang tulis buku-buku motivasi, you kena cerita this to somewhere along your book tu. You have to tell your readers, buku-buku motivasi ni, dia orang tak boleh baca sekali. Dia kena baca buku tu banyak kali.
Baca. Sebab kalau dia baca sekali saja, buku tu they will forget the points, dan oleh kerana itu dia tak, bila dia lupa point tu, dia tak akan benefit lah. Obviously dia tak akan implement kan. So buku-buku kita ni, buku-buku motivasi ni, kena pesan kat dia kena baca banyak kali. Of course, bila baca banyak kali tak perlu baca daripada A to Z pula lah, daripada page 1 sampai page 200 tu kan. Then waste of time pula. That's why saya suggest kat dia orang, first time tu kena mark or underline or highlight the important points tu. Kemudian the next time tu ada just review important points tu sajalah. This one critical sebab kalau dia baca buku tu sekali, they will forget the points and then they will not benefit. Don't worry, saya cakap don't worry about the books. Sebab setengah orang, dulu saya sendiri pun lah, saya tak nak mark or underline sebab sayang buku, kan bila jadi macam conteng lah buku tu. Macam kita merosakkan buku tu lah rasa dia. Tapi I tell them don't worry about it. Books are meant to be useful, not necessarily beautiful. Okay. So kita kena cakap, even kita kena ajar dia orang juga how to read a book. Not enough to, not enough kita tulis, because most of them, because they don't know this. Dia tu si pembaca lah, dia tak tahu. Dia ingat, baca sekali. So I tell them, you must review the book dari masa ke semasa. Terutama buku-buku yang bagus tu lah. Even tip how to benefit, how to make the most out of the book tu. In fact, some of the books yang saya baca sendiri, I've read over 1,000 books. So rumah saya ni kat belakang ni, this is my study. Ni very small, apa nama ni, you can see kat sini ni small, very small book. Rumah saya penuh dengan buku. Outside ni, major library lagi lah, big library. Every corner ada buku. Malah di kitchen pun, my wife ada her own library. So I say this as a joke. Any thief who breaks into my house is a very smart thief. Because they boleh curi buku aja. Bukan ada apa barang yang berharga kat rumah ni. Dia ingat saya simpan duit banyak, emas banyak kan, tak ada lah. Yang banyak buku. Banyak buku. So I've read over 1,000 books. Itu tak kira the e-book on Amazon, Kindle lah, have Kindle lah, e-books tu dalam my Kindle I think over 700 books. 700. So I love to write and I love to read lah. Which is alhamdulillah, I'm so happy lah. Saya tahu where I am today is a big result of kerana saya membaca. Of course dengan izin Allah lah, Allah kan. And tu goes without saying lah. Tapi if I didn't read all those books, I don't think where I will be where I am today lah. So another point, kita patut encourage our readers tu untuk membaca as many books as you can, termasuk buku-buku yang ditulis oleh our so-called competitor. Don't worry. So-called kata you menulis buku, okay, about parenting. You tulis about parenting. So another hamba Allah pun tulis tentang parenting. So the short thinking macam ni, okay, Azizi tulis buku parenting, Muhabir pun tulis buku parenting. Macam tu nanti orang nak beli. So I will not mention buku Muhabir lah, sebab nak bagi orang fokus buku saya saja kan. Ada orang berfikiran demikian, tapi this is narrow thinking. Sebenarnya your so-called orang yang tulis, Muhabir yang tulis buku in the same subject tu is not your competitor. They are your collaborators. The good thing dalam industri buku ni, we see each other as collaborators. We help each other. In theory they are competitors, PTS dengan apa-apa competitors, but sebenarnya they work together. The idea is macam ni.
we want to grow the cake, to make the cake bigger. We want to grow, to make the cake bigger. So don't worry. You tulis buku parenting, Mahathir tulis, Dr. Susila pun parenting. Recommend each other's book. See what happens is, orang yang interested about parenting, dia tak akan baca sebuah buku saja. Mungkin dia akan baca buku saya dulu. Lepas tu, obviously, as good as my book is, dia tak akan sempurna. Because dia tak boleh cover everything. So, now dia pergi baca buku Mahathir pula. So, buku Mahathir mesti ada 2-3 poin yang buku saya tak cover. So, in other words, now, buku saya terjual, buku Mahathir pun terjual juga. The reverse pun boleh berlaku. Dia beli buku Mahathir dulu, kemudian dia, I need more information lah. Ada siapa lagi tulis buku tentang parenting? Oh, ada buku Azizi. So in other words, now we grow the market, we make it bigger. Semua orang boleh buat duit. Semua orang boleh buat duit, semua orang boleh cari makan lah, boleh cari makan. So tak perlu macam muka, tak perlu sabotage each other. The good thing dalam industri buku ni, kita bekerjasama lah, bekerjasama. Walaupun we write on the same topic, even the publishers also, saya sendiri, well, I'm a very small publishing company lah. PTS dah tolong saya, malah I cannot remember apa ni, Telaga Biru, they also help bagi tip apa-apa semua in terms of the business, publishing business. So help each other. Whatever you lose, it will be very small, but what you gain, so much. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam. Saya nak tanya sikit. Yang pertama kan, macam mana Tuan boleh come up dengan tajuk jutawan dari Jupiter? Lepas tu satu lagi, ada tak mana-mana penulis yang menjadi idola Tuan lah, terutama penulis daripada Malaysia? Okay, jutawan dari planet Jupiter tu, a lot of people bertanya soalan tu lah. So this one I will keep it a secret lah. Keep it a secret. Okay. Yang keduanya, penulis idola sebenarnya tak ada. I don't have a penulis. Ada banyak penulis yang saya follow. Saya follow terutama yang di penulis dari barat lah, because I write mostly about money matters kan. Money matters. So ada a lot of books. Dan Kennedy, saya follow. I read a lot of his books. Ni banyak tentang marketing lah. Marketing. Quite a number of books lah. Apa ni. But the short answer, I don't have a favorite author and all that lah. Di Malaysia ni, not really, because I think probably I am the first. The first, I think mungkin kalau you tanya penulis lain, dia akan bagi nama saya sebagai reference. Tapi I don't have a favorite local author lah. Although saya suka buku Ranjau Sepanjang Jalan. Ranjau Sepanjang Jalan. Betul. Syah Muhammad. Dah arwah dah kan. I thought the book ditulis pada tahun 60-an. Amazing, I like the book. In fact, they republish, I have a copy of the book. Anak-anak dia republish the book. Ranjau Sepanjang Jalan or something like that lah. I like the book. I bought that book. Very good writing. Tuan, nak tanya satu lagi Tuan. Okay, what one title that stuck you the most? What one single title that stuck you the most? Ransing title, What one single title yang stuck you the most untuk selalu jadikan rujukan nak mana? Title tu Tuan suka sangat. One single title. Title buku. Buku saya ke buku orang lain? Buku orang lain yang stuck you.
Oh, banyak. A lot of books. There are a lot of great books. Great books. Yang Some, remember S. one, Yang paling okay. diingat. Okay, I can share this. One of the Muhabir mentioned this tadi. One of the point that yang menolong buku tu untuk menjadi bestseller tu, it's not the only point, tapi boleh menolong ialah the title tu. So a good title can sell the book by itself. Muhabir pun mention tadi, good title can sell the book by itself. Okay, this I nak share this title is such a wonderful title. I knew I was going to buy the book. Walaupun masa tu saya tak beli lagi. Saya tahu satu hari saya mesti akan beli buku ni. Title dia The 4-Hour Weekend. Something like that. The 4-Hour Weekend by Timothy Ferris. Buku ni pun dah lama, 10 tahun lepas lah. Because it gives you the idea, 4-hour weekend, you kerja seminggu 4 hours saja. Siapa yang tak nak, to me, so seductive. Wow, this title is so powerful. So, masa tu saya tak beli lagi, tapi saya tahu I was going to buy the book. Tetapi this is one of the things. Tapi cari, okay, the title is The 4-Hour Weekend. Author dia Timothy Ferris. 4-hour work week. Oh, okay, 4-hour work. Betul. Correct, you're right. 4-hour work week or something like that lah. Timothy Ferris. Yeah. You boleh Google, you can search yang ni. Okay, this one of the thing yang saya dah cerita, saya dah baca lebih 1,000 buah buku. One of the things is this. Once you read, tak payah 1,000, you dah baca a few hundred books. The next book you read, actually sebenarnya you will know 90% of the content. You will know already. Tambah most of the book tentang finance like me. Ini bukan bragging, but this is a true fact. Saya dah baca kebanyakan buku ni adalah buku-buku kewangan. So any buku baru yang saya beli tu, most of them I will know easily 80% of the content. Saya tahu ni, because I've read so many books. Tetapi I still buy the book. Okay. Kenapa? Okay. Soalan kenapa? Walaupun saya tahu konten dia isi kandungan 80%. Pada saya, di mata saya, kalau saya boleh dapat just 1 or 2 new idea daripada buku yang terkini saya beli tu, worth the price. I'm just looking for that 1 or 2 new ideas yang to make me even better. Very rare saya beli buku baru yang a lot of new information. Dan bila saya beli the 4-hour work week tu, correct, the title is 4-hour work week. Wow, I was so happy. Sebenarnya I didn't expect the much book. Saya takut jadi macam Muhabir cakap tu lah. Indah title aja kan. Indah title, indah kabar daripada rupa. I thought situasi ini akan berlaku lah. But when I read the book, wow. I think I only know 20%. 80% was new to me. At that time, I was so happy with the book. Very, very good. I highly recommend it. Highly recommend to all of you. Kalau tak baca buku tu. It is not so much about kerja 4 jam aja. 4 jam, tetapi a very good book is very good. Bukan saja title dia very good, the content very good. Content saja very good. Okay, ada soalan lagi? Masa mencemburui kita ni. Oh, hampir pukul 10. Cakap pasal menulis ni boleh, saya cakap pasal duit, cakap pasal menulis ni boleh sampai pagi esok. Tuan, saya ada soalan. Okey. Bagaimana kalau Tuan boleh share, bagaimana Tuan nak memastikan, Tuan dah tahu biasanya akan ada followers dah kan untuk buku-buku Tuan ni. Jadi macam mana Tuan nak pastikan buku-buku seterusnya itu adalah akan tetap juga mengikut sebagaimana
hasrat dan juga orang kata perhatian yang diberikan oleh followers Tuan sebelum ni. Dia punya bentuknya ke, dia punya konten dan sebagainya. Cara penulisannya. Terima kasih. Okay. At this stage of my writing career ni, saya menulis topik yang tengah panas lah. The subject hot that particular time lah. That's why my latest 2 books are about cryptocurrency. Assuming katalah setahun 2 tahun lagi, a new topic will come up tentang kewangan lah, pelaburan. Very likely I will be writing about that topic lah. For the simple reason because I want people to buy lah. So saya boleh buat duit sikit. Dan of course saya boleh berkongsi ilmu yang tepat, yang betul dan terkini tentang subjek tersebut. Okay. To follow up, if you read my books yang diterbitkan oleh syarikat True Wealth tu, my publishing company lah kan. Size buku sama aja. The layout, the text apa semua sama saja. This is done on purpose ya, Malah bukan buku-buku yang saya tulis ni. Let's say, Dr. Susila, Siti ke, Diana ke, Mirza tulis buku by True Wealth. Your book will look exactly like any of our books. This is part of the grand plan lah. Tujuan dia begini, so that our readers are familiar with it. Familiarity breed equals cash. You are comfortable, you know apa ni. Once you dah baca sebuah buku daripada True Wealth, you beli buku yang kedua, ketiga pun, layout dia sama, teks dia sama. So you are on familiar grounds lah. Most of us sebenarnya we like familiarity lah. We like familiarity. Of course ada some of us like adventure apa ni kan. Tapi generally macam if you remember buku Dummies Guide kan, yang warna kuning tu kan, Dummies Guide. I'm not sure whether masih ada lah. Or Idiot's Guide yang warna orange tu. Buku dia size dia sama, layout dia sama, cuma topik dia aja, konten dia apa ni kan. Tapi exactly the same lah. Size buku sama, layout sama, teks sama. So as I have a lot of this Dummies Guide kat luar tu, I think offhand easily 20 buah different books on different subject lah. Because saya sendiri pun I get attracted. Let's say sebenarnya I'm not sure whether Dummies Guide is still being printed. Let's say I want to buy a research on new topic. Salah satu buku pertama yang saya akan beli ialah Dummies Guide on that subject lah. Because I know they will present it clear, easy to understand, and of course ada lawak-lawak sikit lah. That's how I write juga. But just because saya successful telling jokes, making fun, or even of myself in my books, tak semestinya you kena follow. Especially kalau you are more serious person kan. Do not try to be funny lah. My character memang macam ni. So actually you dengar saya cakap, you baca buku saya pun, a lot of people tell me exactly the same. It's just like seeing me speak. Baca buku saya tu. Seeing me speak. It's like dia orang cakap baca buku saya tu macam saya duk bersembang dengan dia orang. Which is I like it lah. Saya memang my objective pun nak buat macam tu. So to a certain extent berjaya lah objektif saya tu kan. Terima kasih Tuan. Saya ada satu soalan Tuan. Okay. Kalau tanya Bitcoin kena bayar lah kan? Tadi saya gurau. Kalau tanya Bitcoin kena bayar lah. Tadi saya gurau. Okay, saya ada soalan sebab saya nampak Tuan banyak effort untuk cari buku, baca buku. So, benda tu take a lot of time. Kalau masa yang sama kita nampak Tuan ada banyak buat menerbitkan buku. So macam mana Tuan betul gunakan masa tu untuk research, untuk tulis buku, untuk buat hal-hal sendiri. Okay, terima kasih Mirza. This is the thing lah.
The first statement, you will always have time for things that are important to you. Kita akan sentiasa ada masa untuk benda yang penting dalam kehidupan kita. Sebagai contoh, saya rasa kalau orang ajak kita suruh bangun pukul 3, 4 pagi to do something, saya tak apalah, terima kasih lah. I think bukan saya sajalah, I think almost all of us, kalau benda tu kena bangun pukul 2, 3 pagi, tak apalah. Hampir cari orang lain sajalah. Tetapi if our favourite football team is playing at 2 o'clock in the morning, 3 o'clock in the morning, ramai orang akan bangun, termasuk saya juga. So benda yang lain saya takkan buat, tapi because my favourite football team is playing at 2 o'clock in the morning, saya sanggup bangun. Okay, so dalam kata lain, kita akan sentiasa ada masa untuk benda yang penting dalam kehidupan kita. Okay. Satu, jadi saya apa yang penting dalam kehidupan saya? Satu, happiness, kegembiraan, kebahagiaan. 2, health. 3, kekayaan. 4, peace of mind lah. Peace of mind lah. Sebab kita bukan nak ketenangan jiwa tu lah. Ketenangan jiwa. Okay. Basically, these are the 4 things yang saya buat, Mirza. Saya tak buat benda-benda lain. So yes, how shall I say? Benda yang don't help me to achieve these 4 objective dalam kehidupan saya ni, basically saya tak buat. Apa yang saya tak buat? Okay. Satu, saya tak tengok TV. At all. Tolak daripada tengok bola tu ajalah. So katalah seminggu sekali atau 2 minggu sekali. That's all. That to me, TV tu is hanya untuk saya tengok bola. Okay. Alright. Newspaper apa semua saya tak baca. Cuma weekend saja saya browse lah, just to keep track apa yang happening weekend, Saturday, Sunday. Itu pun tengok CNN, BBC, Star, itu just browsing just to see what's happening. Saya tak keluar tarik or what they call this, sembang-sembang dengan member apa-apa semua, saya tak buat. Kalau you nampak saya duduk ada di somewhere, katalah you nampak saya kat Coffee Bean, katalah saya jumpa Mirza dekat Coffee Bean lah, kita duduk minum dua orang, kawan nampak kita, mesti pasal business punya. Bukan kata saya saja nak pergi perkenal tarik lah. By the way, saya nak jelaskan, saya tak kata orang yang buat tu kurang baik. Ini pilihan saya. Ini pilihan saya. Kemudiannya saya I don't do saya tak main golf or any games outside lah. Tak ada apa ni. Again, mereka yang suka main golf tu good for them. But I don't basically all my time revolve around reading, writing, managing my money, managing my family, my business. That's all. And saya gembira buat benda ni. Saya tak rasa kerugian apa, sebab saya including parti-parti apa semua, kenduri kendara tu, this one not a good ni kan. So saya macam anti-social sikit lah. Anti-social sikit. So inilah harga pengorbanan yang saya buat untuk mencapai cita-cita saya dalam kehidupan. Kalau apa, that's why I have a lot of time to do what I do, because it's important to me untuk menulis, untuk membaca, spend time with the family, brother dengan I'm so happy. Happy. So in fact, this COVID ni, the last 1 year ni, duduk rumah ni, to me like macam a dream come true. Duduk rumah dengan my wife, my daughters, my cats, tulis buku, baca buku, tak boleh keluar sangat, tak boleh keluar sangat. Tapi at the same time being able to make money. This one macam a dream situasi lah. Saya the last I think 3-4 bulan ni heavily promoting Bitcoin dan emas, public gold. Alhamdulillah ada the last 2-3 bulan ni more than 300 people have joined me dalam pelaburan emas. So I'm seronok. And semua online saja.
I've never met them personally, so I am so happy. You know, imagine duduk rumah, I use the word lah, I can recruit people. Wah, ini sudah bagus ni. Ini sudah bagus ni. So a dream situation in a sense lah. I hope that answers your question, Mirza. Dalam semua, I'm sure all of you pun mesti ada so-called sacrifices lah, pengorbanan yang kita buat. Anda buat, anda semua pun telah buat. To be where you are, you would have sacrificed some things or a lot of things. I have no doubt about it. Bila ada orang mencapai sukses, Tuan Azizi. Ya. Okey, soalan saya yang kedua mungkin dia macam ni, bila kita menulis buku terutama pada buku kita yang pertama, karya kita yang sulung ni, kita berhadapan dengan start kita tersekat. Kadang-kadang kita habiskan masa yang lama, kadang bertahun untuk habiskan satu buku ni. Ada nasihat bagaimana kita nak menyudahkan karya kita pertama tu kalau kita tersekat? One of the trick of writing, especially buku non-fiction lah, buku motivasi non-fiction book ni, first of all you write saja, tak perlu cantik-cantik, even broken English, broken Malay pun, fact point saja, tulis point tu dulu. Then later on baru you come back, write it to make it beautiful. Don't expect tulis mula tu dia cantik and all that. Ada akan berlaku tapi jarang-jarang sekali lah. So get it down first, tulis dulu. Fact apa, broken BM ke, point saja, doesn't matter. Tulis dulu. Lepas tu come back and write it to make it more beautiful. And then untuk mendapat idea, kalau you start tu very simple. Baca other people's book. It will give you ideas. Other people's ideas. We build on each other's ideas, Saya baca buku-buku kewangan lokal di Malaysia ni, saya tahu most of the writers, tak semua, tapi most of them, their thinking is aligned with apa yang saya tulis. Saya baca also, I can detect it. And so I am so happy lah. So baca other people's book, it will give you ideas. Terutamanya buku-buku, especially from the good authors lah, the good writers lah. So I hope itu boleh menolong Muhabir. Tulis point dulu, lepas tu come back and make it beautiful. Oh, another thing, this one I'm jumping story. Dah habis tulis buku. Ini tip how to make your book even better. You dah habis tulis apa semua, put it aside, leave it alone sekurang-kurangnya sebulan. Don't look at it at all. Dah habis tulis, dah complete tulis ni. Then after, so you do other things lah, which may include writing another book, a different book. Okay. Dan after sebulan tu, come back and look at your book. You will look at the book with different eyes. Then you can, masa tu you boleh detect some kekurangan, some weakness. Yang mula-mula you buat tu tak perasan. Then also some kekurangan, you may want to change the word or the sentence a bit kan. So this is I highly recommend doing this. Of course very tempting sebab kita dah tulis buku tu dah complete, you want to get it out as soon as possible kan. Tapi my tip is don't, habis tulis tu tak apa, put it aside, leave it alone for 1 month, don't even look at it. The main thing is so that when you come back, you look with fresh eyes. Saya buat sendiri benda ni. And I'm glad, every time I do it, buat benda tu, saya tengok balik buku, oh memang ada kekurangan where I can make it better lah. Yang masa mula tu tak nampak. Cuma sambungan soalan Muhabir tu. Okay. Bila kita dah banyak research, so kita dah ada banyak point, jadi dia akan jadi fokus tu. Maksudnya banyaknya nak tulis. Ada tips tak untuk kita betul-betul fokus dengan apa yang kita nak buat? Sebab dalam kepala ni memang banyak sangat idea. Okay. Betul-betul. Actually it is a good problem, Mirza. Kalau macam tu, it's a good so-called, it's not even a problem. It is an opportunity.
Okay, you katalah in your head dah ada 10 idea. Lepas tu you pun buat research apa-apa semua, dapat lagi another 15 ideas. So now you have 25 points kan? 25 points. So now this is what you do. Why this is an opportunity? Sebab kalau you nak masuk semua 25 poin dalam buku tu mungkin akan jadi 500 pages. Dan siapa nak baca pula? Kalau tebal sangat kan? So what you do, write now 2 different books. 2 different books. So tak payah semua tu masuk dalam buku sebuah buku saja. In fact, I suggest you avoid this. Jangan masukkan semua idea. I know the temptation kita because kita nak berkongsi idea tu kan. Very high. Tapi tak perlu semuanya masuk dalam sebuah buku saja. Buku pertama kata your 10 original ideas. Lepas tu 6 bulan kemudian, setahun kemudian ada additional 15 ideas. By then you would have gotten even more ideas. Mungkin ada 20 dah. So actually sebenarnya it is an opportunity. Opportunity bukan problem. Bukan problem. Actually a nice thing to have actually sebenarnya. Okay, kita dah melepasi 10 lebih ni. Ada soalan lagi? Okay. Boleh saya tanya satu soalan lagi? Sila. Boleh, no problem. Kita pun bukan Kan, nak awal. Tuan Zizi, Yes. kan? Saya nak tanya your pattern of reading. Yang boleh kongsi tak? Your reading pattern. Your reading pattern. Oh. I've learned speed reading, so I can finish a book up to me. I can finish a good book. I don't know. Of course, kalau I can finish dalam masa 2 jam pun boleh. 2 jam pun boleh. Tetapi I purposely, of course, no reason for me to habiskan a book so fast now. So I take my time. No reason. Normally I will the book that I read at any one time tu because saya duk buat research on that particular subject. Tetapi I will be reading a few different other books juga. Some of these books saya reread balik, especially buku-buku yang saya suka kan. Especially buku-buku motivasi lah, to give my apa ni kan, to give me spiritual reinforcement lah. Reinforcement. So I read, saya tak ada masa-masa tertentu untuk membaca. I just like writing, I read anytime, any place, any topic lah. Ada lagi? Tuan, saya ada satu soalan. Saya tanya satu soalan pasal apa ni? Just now you mentioned your novel is you think your novel is very good, but you only sold 1,000 copies. Yes. Reservist, another one, you rasa macam biasa-biasa, selling 15,000. So this is my dilemma also because I read a lot of English books and then motivation books. I find that the Malay motivation books are really very shallow and they pick here and there. So I macam baca tak puas. So talking about the maturity of our Malaysian readers, do we actually write as per or we write according to our passion, what we want to share? Because kalau kita share macam too deep, mungkin orang tak faham, orang tak beli. You understand? You know, saying that you kata buku ni bagus tapi 1,000 people. And kalau another book tu macam biasa-biasa je 15,000 because that's what the Malaysian readers want. So do we have to know our audience, the majority of our Malaysian readers, or do we write for this? I mean, so that our book can go international to be translated in other languages, for example. Okay, sebenarnya we can do both. Am I clear with my question? I understand what you think. In dilemma betul lah. If you want to make money, the idea is you have to write what the people want lah. What the people want. But it does not mean what the people want bukan a good example would be me. This is nice example. Saya kepakaran saya other than writing is kewangan. Dan fortunately ramai orang lain juga nak tahu. So it ties in nicely lah. Tapi at the same time I can also understand sometimes the maturity of the readers come into play juga. One of my so-called my own books, Jutawan dari Planet Jupiter is my so-called my
main paling dear to my heart lah. Tetapi another book sebenarnya the English was okay, dan bahasa Melayu Jutawan Ekstrim. Okay, Jutawan Ekstrim. Actually, if you read the book, the content is very good. Very good. I'm saying ni bukan sebab saya tulis, tapi the content dia Jutawan Ekstrim. Tapi the book did not do so well. Because I think apa yang Tinta cakap ni lah, I think the book was too, the ideas were too, as the title saja, extreme, too extreme for the Malaysian the Malaysian market lah. Yeah. A lot of people they cannot accept it lah, because as the title say extreme lah. Saya tak suruh lah dia orang pergi buat benda yang pelik-pelik or benda illegal. Tetapi the ideas were, I think, a bit too far out for the average Malaysian Interestingly, buku ni lah yang dijual, yang di publish di Brazil tu. How to Extreme Millionaire ni. So it can be like that. So ideally situasi dia macam ni lah. Kita berkongsi apa what we want to write, tapi not too far ahead lah of the market. Not too far ahead lah, because kalau orang tak beli or very few beli, macam rugi pula kan usaha-usaha kita tu kan, usaha-usaha kita. So not so lah. So it has to be a nice marriage between apa yang the market want and what we want to write lah, and level kita tu lah. Kalau terlalu technical pula, then very difficult lah, very difficult. I think sebagai contoh, I coming back to my novel, this my theory lah, why despite the writing very good, of course author dia mesti cakap writing very good. Ada cerita apa semua good apa semua, tapi dia nak this is because the concept this, okay, saya nak cerita, this my belief, personal belief lah. Mungkin anda semua kurang bersetuju, tapi this my belief. I believe all men are equal. I believe all men are equal. So dalam buku tu, buku novel saya tu, apa nama ni, the hero is Melayu, the heroine was a Chinese girl lah, that became his wife lah. Tapi mungkin buku Melayu, buku Melayu, tapi macam I know it sounds politically incorrect lah, tapi mungkin dia nak dengar Melayu paling terror sekali. Mungkin itu yang dia nak kot. Mungkin itu yang dia nak whether they say it aloud lah. So the thought of all men are equal, yes, tapi Melayu lebih equal. I think that's what they want, they want to hear lah kot. I don't know whether this is my theory. I could be wrong. I don't know whether that answers your question, Tinta. My name is Nur Jahan actually. Okay. This is as a seller, book seller, because I'm a book publisher juga. This buku-buku motivasi. In case, I am sure you dah tahu, tetapi I will mention anyway lah. Buku-buku kita dia macam ni. Dia tak boleh terlalu nipis. Anything less than say 75 pages, don't it has to be more than 75. Ideally, the ideal pages between 150 to 200 pages. Buku non-fiction lah. The ideal number of pages di antara katalah 120 ke 200 pages. Okay. Kenapa begini? Sebab kalau buku tu katalah 50 pages, 70 pages, dia tengok buku tu, dia tengok, nipis sangatlah. I don't think very good. Saya tak nak beli. Itu satu situasi. On the other hand, kalau buku tu kata Mirza tadi dia banyak point, dia tulis buku tu 400 pages. Actually the book is very good, tapi orang si pembaca dia tengok buku tu, buku ni tebal sangat lah. 400 muka surat bila nak habis. So saya tak nak beli juga. So that's why I say the ideal page tu, so we talking about 150 to 200 pages lah. Too thin, dia tengok no value. Kalau too thick pula,
dia pun kata bila nak habis ni, now challenge to his time, effort apa semua kan, so dia pun tak nak beli juga. So that's why you limit to I think about 200 pages sajalah. Of course lebih sikit tak apalah, 220 macam tu okey lah kan, tapi don't make it 300 400 pages lah. Ada orang akan beli, tetapi a lot of people tak akan beli for the simple fact buku tu terlalu tebal. It's a challenge to them, which tak ramai orang nak this challenge lah. So ini buku non-fiction. Kalau novel dia terbalik pula, novel lagi tebal lagi bagus. For some, I don't know why, mungkin dia also kalau tebal ni mesti cerita dia lagi menarik kot. Maybe this is how they think lah. Tapi this non-fiction kena macam tu. Kan? Yeah, go ahead. Saya nak nak kongsi sikit lah. Sebab saya rasa macam kita ni dalam kepala otak kita ada partition. Kita selalu berfikir kalau Ramli Awang Mursyid menulis thriller atau Akasha tu tulis novel cinta atau novel drama hidup, tiba-tiba dia buat cerita yang lain, dia orang tak beli. Saya rasa kalau boleh dikatakan kesilapan dalam novel tu, orang dah terikmatkan Tuan Azizi sebagai penulis hal-hal kewangan. Tiba-tiba bila buat novel, mereka tak ambil endah. Boleh ke macam tu? Kalau mungkin berlaku. Yes. Yes. In fact, saya pun I thought about this. Masa saya nak terbitkan novel saya tu. Mungkin saya patut pakai nama pena sebab nama saya Azizi Ali, buku kewangan. So, kalau saya tulis novel nanti dia orang apa ni? I thought about it also. I think there are a lot of people berfikiran demikian. Tetapi saya buat keputusan untuk menggunakan nama saya sebab my theory is at least some of my followers will ingin nak tahu dia nak baca novel tu, just because dia memang penuh, some of them die hard Azizi followers kan. Buku saya terbit dia akan beli, buku saya terbit dia akan beli. So I was hoping enough for them to beli buku novel tu sebab nama saya di situ. Itulah sebabnya saya gunakan nama saya, nama betul lah. Actually saya pun fikir ini saya nak pakai nama pena kan, nama pena Tongkat Waran ke or something like that kan. Tongkat Waran 2 ke, Shannon Ahmad 2 ke, something like that. Tapi I decided on pakai nama saya sendiri lah because of the simple fact that I thought some of my followers akan beli. Some of them did buy. Tetapi I think kalau saya terbitkan novel yang kedua, kali ini saya akan pakai nama pena lah, nama pena. Tak, saya cadang macam ni Tuan. Terbitkan balik novel tu sebab ramai penulis di Malaysia ni yang menulis novel, lelaki pun dia guna nama perempuan. Oh, ya, betul. Boleh letak situ kata pengantar oleh Azizi Ali. Tapi dia orang suspicious pula. Malah I think novel yang tu saya tak boleh Azizi Ali tak boleh ada orang tu. Tapi all of you read novel saya, title dia Equinox. Equinox okay. Look for it. I don't know whether available in the bookstores lagi. Equinox. Okay. Equinox is a weather phenomenon or what actually I just like the word equinox. Tapi and it ties exactly with my belief that all men are equal because equinox ini berlaku setahun 2 kali di mana exactly 12 jam hari 12 jam malam, exactly only happen twice a year. Other periods dia akan lebih second lah, tapi pada hari equinox ni exactly betul-betul 2, so exactly equal lah. Actually it means equinox, the English, the equal night, that's what it means, the meaning of equinox, the equal night. That's why saya pakai title tu. Tapi macam at the end, macam mana saya boleh cakap berbuih mulut apa semua, at the end of the day the novel did not sell well. Sell well lah.
I think kalau nak tulis novel mungkin saya kena berguru dengan orang yang lebih terang kan, Ramli Awam Mursyid lagi ke apa semua. Okay, ada soalan lagi? 10.30 dah, hampir 10.30 ni. Ya. Okay, one last one. Okay, ya. last one. Saya nak tanya pasal kita penulis baru, susah kita nak approach publisher. So, but then when kita buat self-publishing, ada some comments in the Facebook recently kata macam looking down at people who self-publish. But to me, kita nak juga quality walaupun kita self-publish. So, how do we penetrate tu? Macam I don't think kalau MPH ke big publishers dia nak ambil kita sebab kita tak kenal kita lagi. Yeah. So that's why we do self-publishing. So apa pendapat tuan dalam perkara ni? Go ahead and do it. Whatever it is, go ahead and do it. Whatever you do, Tinta, some people will criticize. Malah masa saya bermula tu pun, now orang nama saya Azizi Ali immediately orang yang kenal lah, tak terfikir pun, all them fikir mentor wang, money expert. That I am a pilot by profession, most people either tak tahu or don't care. Tetapi if you look backward 20 tahun, imagine seorang juruterbang nak tulis buku tentang kewangan. Odd, isn't it? Pelik lah kan? Pelik. Tapi hari ini dia terbalik lah. Actually now the whole thing is so the message saya ni, go ahead and terbitkan your book. Ignore what other people say. These other people can be your friends, can be your colleagues. You kata you lecturer in university, you terbitkan buku, macam you terbitkan novel cinta lah kan. You a lecturer, you terbitkan novel cinta, apa ni, macam tu dia macam tak kena. If you like it, just go ahead and do it. Go ahead and do it. You self-publish, let's face it lah, peluang untuk buku pertama kita diterima oleh syarikat-syarikat besar, PTH ke, Alaf 21 ke, MPH tu slim lah, slim. Although I must admit they are looking for new good authors kan, new good authors, tapi slim. So why not self-publish dulu? Self-publish dulu. Of course, criticism they will criticize anyway. Just ignore them lah. Just ignore them. Dulu, I can tell you, even my own pilot colleague were criticizing me. To them, they say, Azizi pilot, apa dia tahu tentang wang? Their eyes, they found it odd. That imagine, pilot writing about money matters. And they know me for 20 tahun. So to them, macam, apa, ini mesti just saja nak buat duit aja lah ni. Itu komen dia orang. Sekarang later on dia komen, Azizi write too many books. Tulis satu buku pun silap, tulis banyak buku pun silap. So orang kalau dah tak suka, you buat apa pun. So my so-called nasihat to all of you, just go ahead and publish your books lah. Just make sure it is good quality, good quality. Facts dia, simple thing yang macam saya cakap di beginning tu, data dia semua betul, spelling betul, tarikh betul, ayat-ayat tu semua betul kan. Then go ahead and publish. Ignore what the criticism they will criticize anyway. Tapi if enough people like your book, they buy the book, they tell others about it. Initially, quite a number of people, this sounds odd, quite a number orang Melayu told me buku saya direkomend oleh the non-Malay friends to them. So that, because initially what happened, because the English version came out first, Millionaires Are From Different Planet. So a lot of non-Malays read the book. They like it so much, they recommended the book to their Malay friends. I'll mention this again. It sounds like apa ni lah. I know this because in fact the publishers bagi tahu kat saya, PTS, Arif, apa semua cerita kat saya. I am the first
author in Malaysia to be accepted by the English reading market and the Malay reading market. Di Malaysia ni, you are either journalist ni, you tulis buku dalam BM, basically the Malay market or the English market. The English market. Very, very rare. In fact, I am the first to be accepted by the English market dan the BM market. I think part of it because my book mula-mula terbit dalam bahasa Inggeris. Millennials from Planet. So that's a good thing. I hope now lebih ramai, lebih ada penulis yang dah buat tu, which is good lah. It's good. Sebab subjek dia kot, duit. Mungkin. But however it is, my request to all of you, write subject something that's dear to your heart, yang you actually interested in lah. Tapi dalam masa yang sama, bear in mind kita nak jual buku juga kan. So it has to be what the market wants lah kan. So the ring, if I may, let me just a quick one. I'll share with you because this one. Okay, I'll share with you. Okay. The ring kalau macam ni macam ni. The ring. This one what you love. This one what the market the two circle doesn't tie to each other, so you cannot make money. So the ideal one it should be like this lah. When the ideal situation should be like this. What you love and what the market wants. This area ni. It can intersect, just like what happening. Actually, you may be surprised. I actually love poetry. Tapi saya tak tulis buku tentang poetry because I know no one will buy it. All of you kat sini pun takkan beli. Takkan beli. So that's why saya tak tulis buku tentang poetry. So that's what I do. So I suggest all of you also, because kita nak tulis of course subjek yang dear to our heart, important to us. Tapi dalam masa yang sama, because buku we have to sell the book. Kan. So it has to be what the market wants jugalah. What the market wants. Okay. Ada soalan lagi? Boleh. Tuan Azizi, saya nak tutup soalan yang terakhir mungkin daripada yang lain juga. Okey. Sekiranya lah kami semua ni berhasrat nak menjadi penulis macam Tuan Azizi. Apa cara yang paling berkesan dan juga efisien selain baca buku? Baca buku tu memang kena wajib. Apakah cara selain baca buku yang efisien dan efektif untuk menjadi penulis macam Tuan Azizi? Makna lorong dan jalan yang betul. Macam mana kita nak ikut? Apa yang perlu kita buat? Write every day. Sebenarnya nowadays lagi cepat, lagi senang untuk membina nama with media because of internet. A lot faster. You can sell a lot more books and build a name lebih cepat dengan because social media, Facebook, Instagram, apa-apa semua ni kan. Actually I'm so happy now rupanya sebab saya tak follow sangat social media ni. Rupanya a lot of pakar lately ni, pakar Facebook lah, pakar Instagram lah. Malah saya pun if you follow my Facebook live sekarang ni, ada gambar, ada text, scrolling text apa. There is at least one guy, saya pun belajar pada dia, enroll in his course. So imagine now you boleh cari makan membina nama dengan cepat. Once you build an expertise, especially buku-buku tentang subjek, build an expertise on a particular subject, then you can get your book out very fast. Build a nama, maybe buat a few articles or even better, faster YouTube videos kan on a particular subject tu. Now lebih cepat. Cepat naik. I think you can become an expert on this subject
whatever subjek-subjek yang baru ni kan. Banyak. Okay, untuk minit-minit terakhir ni, mungkin kita boleh dengar lah tips keuangan di musim COVID ni daripada pakar kita. Pesanan daripada Tuan Azizi lah untuk semua kita ni, untuk apa, sebagai pedoman dan juga itulah. Okay, tips kewangan never changes. Good time, not so good time, it never changes. Kita, first of all, we must always save duit, save our money. Yang ni good time, not so good time, very good time, you must always save the money. Dua, we must always buat pelaburan. Ada pelaburan ya, melabur. Tiga, we must always increase our income. Dan of course at the same time, in the background, tambah ilmu tentang subjek kewangan, subjek business, pelaburan dan sebagainya. This doesn't change. COVID ke tak COVID, sama aja. If you do this, you'll be fine. Income saya, in fact, income saya sebagai seorang juruterbang jatuh by lebih 50%, more than 50%, more than 60% to be exact, more than 60%. Bukan saya seorang sajalah, basically semua juruterbang yang mereka yang bekerja for the airline, anak-anak kapal, steward, stewardess, flight stewardess semua, income kita orang drop by 50% or more. Yang itu yang orang ada kerja, ada yang terus hilang pekerjaan langsung. So alhamdulillah, saya walaupun income saya drop by 60%, kehidupan saya dan keluarga goes on as per normal, because of my savings, my investment dan my MSI lah, multiple streams of income yang saya telah bina selama 20 tahun. So alhamdulillah, I'm so happy I did that. Kalau tidak sekarang saya imagine if your income drop by 60%, you pun akan makan Maggi mee jugalah. Saya alhamdulillah taklah. Kalau makan Maggi mee tu sebab malas nak masak, bukan kerana terpaksa. So this never change to all of you. I urge itu kan, always save money. This one tak kira good time, COVID tak COVID, melabur. Of course melabur ni setelah membuat research lah kan. Jangan tahu melompat aja kan. Baiklah banyak scam. Two, then cipta multiple streams of income, of which menulis can be one of them lah kan. Menulis can be one of them. Running talks, giving seminars also can be another source of income. Saya even alhamdulillah, I'm so happy that all of you saya tak charge. Tapi when I speak on all the property semua, they pay me thousands of ringgit, ni online. They pay me thousands of ringgit. I'm so happy. Imagine duduk rumah bayar duit bukan berjuta lah, masuk beribu ringgit jugalah. Wah, this one should have happened daripada 20 years ago. Tapi alhamdulillah. So itulah tip-tip kewangan saya. Tuan, Bitcoin 1 minit. Okay. Tambahkan ilmu, buy. Whatever the price now, I think 35,000 by June this year. By December, it will be a lot higher. All the people yang ikut cakap saya suruh beli masa Bitcoin 20,000, 15,000. This is pada awal tahun lepas lah. Katalah from June. Actually from January, February I was running Bitcoin seminars. So at that time katalah price $10,000. Dia takut nak beli sebab at that time was high kan, $10,000. Now we look at it, alamak, $10,000 so cheap. Now $35,000 you also alamak, mahalnya. Tapi by come June, December, often I think it would be I'm underrating, it would be at least double daripada whatever it is now. So nak beli tu boleh, tapi dengan syarat you ada duit lebih lah, betul-betul duit lebih ya. Bukan pakai dana reserve, bukan emergency fund, bukan duit susu anak lah. Duit susu anak apa semua. Kalau tak ada duit tu, the answer very simple, don't invest in Bitcoin. Don't invest in Bitcoin. Kena betul-betul duit ekstra apa-apa semua lah.
duit dapat air sinar tu kan, air sinar, ada duit ekstra, you pun tak perlukan betul-betul, some people memang dia perlukan nak beli susu anak apa semua kan, tapi all of you I know lah, tak perlu. Kalau dapat duit air sinar tu pun bukan nak beli, memang duit ekstra lah. So nak buat pelaburan tu boleh, tapi dapatkan ilmu dia dahulu lah. Di mana kita boleh buat duit wang besar, also ada peluang untuk kerugian wang besar. Tanpa ilmu, you can lose all the money. So that's my Bitcoin tip. Okay. Minta Tuan Muhabir lah untuk tutup wawancara malam ni. Ya. Okay. Terima kasih banyak Tuan Muhabir. Tuan Aziz kita dengan Tuan Muhabir tutup. Terima kasih Tuan Azizi atas perkongsian yang saya ingat wonderful lah. Sebab saya secara peribadi, kalau Tuan Azizi mungkin tak perasan, saya pernah mengikuti satu bengkel atau seminar masa tahun sekitar 2000, saya ingat dalam 2006-2007. Di satu hotel di Subang Jaya. Holy Villa tu. Dah lama lah, saya dah lupa apa nama hotel tu. Saya pernah ikuti. Jadi saya hari ni macam sangat berbesar hatilah dapat bawa kawan-kawan saya, sahabat saya untuk dengar bagaimana seorang penulis yang memang saya ingat belajar penulis secara bukan di universiti, bukan di sekolah, tapi kita boleh menulis buku dan ada peminat, ada pembaca yang ramai dan banyak lah, dan memberi faedah kepada masyarakat. Ini satu malam ni satu perkongsian yang saya ingat sangat berbeza dan berlainan dan istimewa sekali lah. Sebab kita memang semua ingin belajar daripada mereka yang telah berjaya. Dan kita nak ikut jalan yang telah dilalui oleh orang yang berjaya itu supaya kita pun dapat berjaya dan menyumbang sebagaimana yang Tuan Azizi buat sekarang ni. Jadi saya ingat itu sajalah Doktor. Terima kasih sekali lagi Tuan Azizi. Terima kasih banyak. Oh, sama-sama. Okay, so let me know if I can help. Terima kasih Tuan. Kata-kata terakhir daripada Tuan Azizi, last word. Ada? Okay, continue to write. Malaysia needs more good quality books. Terima kasih. Okay, Alhamdulillah. So malam ni kita ada sesi wawancara terpanjang lah. Sepanjang kita ada kumpulan ni. Alhamdulillah. Terima kasih untuk Tuan Azizi terutamanya dan Tuan Muhabir. Alhamdulillah. So semoga harap doa daripada Tuan Azizi lah supaya grup ni terus berkembang lah dan dapat menghasilkan buku yang lebih baik. So insyaAllah ada masa mungkin kita boleh jemput lagi lah Tuan Azizi. Terima kasih banyak-banyak Tuan Azizi atas masa yang diberikan waktu malam lagi ni. Okay, thank you very much. Tuan Azizi, terima kasih banyak. Terima kasih Tuan Azizi. Terima kasih Doktor. Terima kasih Tuan Azizi. Assalamualaikum. Sama-sama. Terima kasih Tuan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay. Doktor, terima kasih banyak Doktor. Ya, Tuan Muhabir. Okey, terima kasih banyak. Muhabir juga terima kasih. Jumpa lagi Sesi. Ya, okey. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum. Salam. Terima kasih, selamat malam. Salam. Yana. Oh, kata pergi tu. Tak benar? Mak dah cek lah itu. Aduh.
Nak cek apa? Cek lah. Ada. Sangat. Aduh, nak cek apa pun tak tahu. Saya baca je. Kalau ada masalah kerjaan ke apa tu. Oh, nama. Kenapa nama dia tinggal ke apa lagi. Okey je. Silalah. Boleh. Ha. Nama. Rồi semua barang awal, semua kan lambat tu lagi. Ini di awal kita tak tahu yang ada ni. Kenapa nak cakap saya sampai sanggup datang jauh-jauh, mata nak bagi tak tahu. Sebab bagian seorang kawan yang kenal dia dekat sini. Saya kenal dia sebab itulah saya nak dia terus buat kesempatan dalam hidup dia. Sekarang ni pulang kat sekarang cari apa ada pun rasa yang rasa benda yang pekat aroma yang pekat nikmatilah rasa yang sebenar ada pun kenapa berpilih cabar diri dan kejar cita-cita sambil berani dan jadi diri sendiri lebih lantang dan tenang nikmati kedua-duanya dalam hidup sehat dan nazar. Nikmati semuanya. Miri Hokkaido Rose Little dikaya dengan rose Hokkaido mewah yang boleh tahan di bawah 25 darjah Celsius dan mengandungi 36 kali antioksidan untuk membersihkan di dalam dan mengembalikan keserian agar sihat dan berseri. Dan menangkan lebih daripada RM88,000. Burger Prosperity. Kentang hash brown jumbo. Tentang kesuaran papai. Pindahkan teknik kemasan dengan mikro. Bersama jadi anak-anak senang. Macam mana pun ini burger dari kotoran yang panas. Pelembut atau pencuci. Ada cara lebih kotoran daging dan kulit kekual memang susah dimasak. Cubalah Harvey and Expensive. Formulanya yang pekat dan berkuasa rasmi dan bukti untuk bisa melawan virus COVID-19 dan membersih 10 kali lebih baik. Pilihlah hari ini. Yang pertama, Nutri memberi impak lebih besar berbanding genetik. Nutrisi bahan, kami dengan arginina dan vitamin K2 semua jadi. Digabungkan dengan kalsium untuk pertumbuhan tulang yang kuat. Demikian Nutrisi. Organ pertama, CDP menawarkan pembiayaan persendirian ayah sekali sehingga RM200,000 dengan kadar serendah 2.75% dan perkhidmatan dengan pembiayaan sehingga RM200,000. Gabungan ni dia bagi kopi dia ni kan. Kelemahan saya cakap dulu. Tengok kan nanti tak pernah dulu. Dia dulu. Awak tak dulu pun dah dulu. Tapi tak semua dia berani kan? Nak buat apa? Okay, saya nak terima kasih. Shari. Sengsara dalam hidup ini. Dan terbahagia menjadi dunia. Rahim uji yang makanan kesempurnaan seorang muda. Semua tak pernah akan tenang kalau sebenarnya melahirkan kantor. Dan terbahagia mendapatkan dari ibu percuma bersama berjumpa di malam.
Apa ini? Bela utama sahabat dan cinta. Mak Lima dah pesan, dah cakap dengan dia beberapa kali, dia tak payah masuk campur dalam rumah tangga orang. Tapi Mak, saya tak kenapa sebab dia rasa bertanggungjawab. Dia cuma nak ceritakan keadaan dia. Dia tak senang hati bila dia bilang tentang perkara sebenar, tentang keadaan ni. Itulah Ali tu. Sejak dari kecil, memang baik sangat. Baik sangat. Sampai sekarang sampai dia besar dia ni, semua dia tolong. Sebab itulah saya jatuh cinta dengan Ali.